bab ke-13 perempuan menggosok dirinya apabila bersuci daripada haid bagaimana dia perlu mandi dan mengambil secebis kain yang dilumurkan kasturi untuk disapu pada tempat terkena darah Imam Bukhari dengan syarat yang meriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawa ada seorang perempuan telah bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang mandi untuk bersuci daripada haid. Baginda sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada perempuan itu bagaimana cara mandinya. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, "Ambillah secebis kain atau kapas yang dilumur kasturi dan engkau bersucilah dengannya." Yang ni selepas selesai mandi Perempuan itu bertanya Bagaimana saya hendak bersuci dengannya Sabda Nabi SAW Bersucilah dengannya Kata perempuan itu lagi Bagaimana saya hendak bersuci Dengannya Nabi SAW bersabda Subhanallah Kamu bersucilah Kata Aisyah radhiyallahu anha Aku pun terus menariknya kepadaku Sambil berkata Kamu sapulah dengannya tempat terkena darah itu <tuh> Bab ke-14 Mandi untuk bersuci daripada Haid Dengan syarat yang Imam Bukhari Meriwayatkan daripada Aisyah Bahawa ada seorang perempuan Ansar bertanya Nabi SAW Bagaimana saya harus Mandi untuk bersuci daripada Haid Rasulullah SAW bersabda Kamu ambillah secebis kain Atau kapas Yang dilumur kasturi Dan bersihkanlah Tiga kali Yang ini beliau bersabda begitu Kemudian Nabi SAW terasa malu Kerana beliau berpaling Atau Nabi SAW bersabda Bersihkanlah dengannya Saya Yang ini Aisyah pun memegang perempuan itu dan menariknya kemudian saya memberitahunya apa yang dimaksudkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam bab ke-15 perempuan menyikat rambut ketika mandi bersuci daripada haid Imam Bukhari dengan sanadnya meriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha beliau berkata saya telah berihlal bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam haji wada'. A. Saya adalah antara orang yang bertamatur dan tidak membawa binatang kurban. Aisyah menceritakan bahawa dia telah kedatangan haid dan tidak suci sehinggalah masuk malam Arafah. Kata Aisyah, "Wahai Rasulullah, ini malam Arafah. Sebelum ini saya bertamatur mengerjakan umrah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya Bukalah rambutmu Sikatlah rambut itu Dan berhentilah daripada umrah Maka saya pun melakukan Apa yang disuruh itu Setelah saya selesai mengerjakan haji Nabi SAW menyuruh Abdul Rahman pada malam hasbah Agar membawa saya untuk berumrah Dari Tan'im Menggantikan umrah yang telah saya niatkan yang di sebelumnya. <coughs> Bab ke-13 masih lagi berkenaan dengan dalam uh, mandi ini uh, ketika bersuci <coughs> daripada haid. Uh, sebelum daripada ni uh, cerita mandi ini <coughs> muka surat 254 iaitu dengan tajuk Bak wangi untuk perempuan Apabila selesai mandi kerana bersuci daripada haid Yang ini pakai air wangi <tuh> Apabila selesai mandi daripada bersuci daripada haid ha, nah, Situ sudah ada dah sebenarnya Cerita tentang uh, Apa ni Mandi ni Mandi kerana bersuci daripada haid <tuh> Boleh dikatakan start situlah Start situ Dan hmm, Di situ sebenarnya hmm, Sudah ada dah aa, Beberapa anjuran aa, Nabi SAW dan kesimpulan yang kita buat aa, Daripada tajuk tu Iaitu boleh tengok semula Supaya nampak kaitannya dengan hal ni Iaitu aa, nota 262 uh, Hmm. Ada beberapa maksud Imam Bukhari mengadakan bab itu Yang pertama <coughs> Beliau bermaksud menyatakan pemakaian wangian selepas mandi bersuci Daripada haid oleh perempuan Walaupun dalam keadaan berkabung atas kematian suami adalah diharuskan Itu yang pertama Kedua setelah suci daripada haid Dan selesai mandi mengangkat hadath Seseorang perempuan itu digalakkan Dan dianjurkan supaya memakai wangian khususnya di bahagian kemaluannya Ia juga boleh mengukupi dirinya dengan sebarang ukupan Agar tubuh kembali segar dan berbau wangi Itu yang kedua Yang ketiga ketika mandi bersuci daripada haid Elok sekali seseorang perempuan itu membersihkan dirinya Dengan wangian seperti sabun dan lain-lain Keempat tajuk bab ini merupakan terjemah syariah Bagi Bukhari bahan pewangi yang tersebut di dalam hadis ini yaitu kusti azfar atau di dalam hadis-hadis yang lain disebutkan kasturi yang ini seperti hak ah, kita baca sani dalam bab baru <tuh> um, bukanlah sesuatu yang mesti digunakan apa yang dikehendaki ialah sebarang pewangi yang sesuai dengan seseorang kelima memakai wangian selepas mandi bersuci daripada haid adalah sesuatu yang sangat dituntut oleh syarak. Sebabnya ialah jika perempuan yang berkabung pun dibenarkan memakai wangian selepas bersuci daripada haid, maka perempuan yang tidak dalam perkabungan tentulah lebih-lebih lagi dibenarkan malah dituntut. <coughs> ha, itu beberapa kesimpulan yang dibuat untuk uh, tajuk bab sebelum ini yang ada kaitannya dengan uh, <coughs> mandi bersuci daripada haid juga. Hari ni sebenarnya adalah sambungan kepada waktu lah hmm. Sambungan kepada waktu lah Cuma di sini Imam Bukhari menekankan tentang gosok Gosok, gonyok ha, Bukan sekadar mandi dan cuba air wangi gitu sahaja ha, Ketika mandi tu perlu gosok Bahkan selepas mandi tu pun perlu gosok juga ha, Gosok tu bahagian mana? Kalau kita perhati di sini Uh, bab ke-13 Perempuan menggosok dirinya Tubuhnya Dalam bahasa Arab Nafs itu banyak maknanya uh, Yang sesuai di sini dua makna Satu nafs dengan makna uh, Tubuh Yang ni perempuan gosok tubuh dia Bila kata gosok tubuh semua Semua bahagian tubuh lah Itu makna yang pertama Sesuai di sini uh, Dirinya dirinya tu maksudnya tubuh dia lah <tuh> uh, satu, makna yang kedua nafs dengan makna darah perempuan itu kena gosok darah yang ni mana-mana tempat mana-mana bahagian tubuhnya yang terkena darah, gosok secara khusus uh, yang ni melebihi daripada gosok di tempat-tempat lain uh, ambil lebih, ambil berat di situ itulah sebab Imam Bukhari buat tajuk Dalkil mar'ah nafsaha idha tatah haram. Apabila uh, bersuci daripada haid Bila bersuci daripada haid tu, gitulah uh, Yang ni pada ketika mandi, gosok Dan selepas mandi tu pun, gosok juga hmm. Hmm. Bagaimana perempuan yang uh, suci daripada haidnya bila nak bersuci tu dia nak mandi bagaimana cara mandi dia wa ta'khudhu firsatan mumassakatan dan dia perlu mengambil secebis kain atau kapas atau lain-lain lagi yang dilumurkan dengan kasturi untuk disapu pada tempat yang terkena darah sapu pada tempat yang terkena darah jika ada lagi kesan-kesan dia sapu gosok dengan hak itu Ha, nah, selain daripada tu Tempat yang terkena darah Iaitu tempat utamanya lah Iaitu di bahagian kemaluan